Rondaan di kediaman dan premis dilanda banjir terus dipertingkat pihak berkuasa. Perincannya langsung sama Ahmad Iqbal Arif Yaakob di studio RTM Kangar. Silakan. Baik, terima kasih Sahi. Awas kepada pelaku jenayah di kawasan banjir. Polis Perlis memberi amaran keras kepada mereka selain meningkatkan rondaan berkala, terutama di kediaman dan premis perniagaan. Peringatan kepada yang mencuba untuk membuat sebarang salah laku jenayah, kita pihak polis sentiasa meningkatkan rondaan dan pemantauan di kawasan-kawasan yang terlibat ni. Dan di kawasan Harau ni tak banyak tempat yang terlibat dengan banjir ni, yang tak banyak tempat yang terjejas dengan banjir ni. Jadi memudahkan kita pihak polis untuk sentiasa membuat pemantauan. Setakat ini, tiada sebarang laporan berkaitan jenayah melibatkan kediaman masyarakat yang berpindah ke PPS. Paras air semakin menurun di Perlis membolehkan penduduk terjejas banjir membersihkan kediaman masing-masing. Hasil tinjauan RTM mendapati beberapa kampung di sekitar Arau kembali pulih selepas 3 hari ditenggelami air. Antaranya, Kampung Titi Besi dan Kampung Kubang Gajah. Kebanyakan mereka pulang sejak petang semalam untuk membersihkan rumah. Ayat surut saya balik tengah hari kemarin tu sikit-sikitlah parah kaki, yeah. Melangkang kaki surut tu. Takat tu lah, lepas tu saya pergi tu saya tak tahulah tu anak pi. Dia cakap, dia kata surut dah, dia cuci lah sikit-sikit dah. Selut-selut. Selut-selut tu taklah banyak sangat selut. Ni macam orang kata ayat dia masuk tu jernih kali ni. Ayat tak keruh. Lepas tu itulah sampah ada lah sikit-sikit gitulah. Bermula daripada awal pagi kemarin dah mula surutlah dalam rumah kan. Dalam bilik air pun ada sikit, tak banyak dah. Kira keseluruhan cuci tu pagi inilah. Start habis cuci dah bahagian dapur tu. Bagaimanapun, mereka yang terjejas banjir kekal berwaspada dan sentiasa bersiap-siaga jika paras air kembali meningkat. Ketika peralihan monsun timur laut MTL, kebanyakan negeri bakal menerima taburan hujan yang tinggi. Situasi ini meningkatkan risiko kejadian bencana alam. Sehubungan itu, Angkatan Pertahanan Awam menasihati orang awam agar lebih berhati-hati memilih lokasi percutian bagi mengelak insiden tidak diingini berlaku. Okay, biasanya kita akan menasihati orang awam sekiranya ialah mendapat arahan daripada pihak berkuasa. Biasanya bila berlaku monsun timur laut ni, kita tidak menggalakkan mereka untuk berkunjung ke tempat rekreasi yang berisiko berlaku bencana lah. Kalau di belah utara ni di Yan Kedah lah, di kawasan Yan Kedah tu sekiranya berlaku hujan kawasan apa musim hujan, elakkan daripada berrekreasi di kawasan tersebut lah. Beliau menyatakannya selepas majlis penutup Himpunan Pertahanan Awam Zon Utara. Sekian paparan berita dari Perlis, dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali ke Kasapuri, Kota Media. Silakan. Terima kasih, Iqbal. Pengumuman penyaluran bantuan awal banjir bagi mereka yang berpindah ke PPS melegakan penduduk terjejas. Ketua Isi Rumah menerima bantuan wang ehsan RM1,000 daripada Kerajaan Persekutuan menerusi NADMA. Keadaan duduk di sini, alhamdulillah, yang lepas-lepas dah sini yang paling istimewa lah. Layanan orang dia semua okey lah. Dan bagi RM1,000, ucapkan terima kasih lah. Ini mengucapkan jutaan terima kasih pada kerajaan pusat dan kerajaan negeri kerana menyalurkan bantuan sebanyak RM1,000 pada masa-masa banjir di Sekolah Menengah Perawatan. Tindakan yang pantas oleh kerajaan pusat dan kerajaan negeri pada masa-masa banjir di sini lah. Daripada bantuan itu memang banyak membantu, sebenarnya untuk selepas banjir lah, iaitu pasca banjir, untuk masa-masa ini membersihkan rumah dan melihat apa kerosakan yang ada di rumah itu.